So untuk topik kita pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan dengan katalis dalam saham tuan-tuan puan-puan jadi katalis uh, ni sebenarnya satu perkara yang penting okey uh, kita kena kaji katalis sebenarnya okey uh, sebelum kita nak memilih mana saham yang baik okey untuk kita invest ataupun untuk kita trade sebenarnya perkara antara perkara nombor satu sebenarnya uh, yang kita kena tengok okay selain daripada technical selain daripada FA ialah catalyst itu sendiri okey uh, jadi ramai orang dia tersilap langkah dia pergi tengok TA dulu dia tengok technical analysis dia cari support resistance dia tengok moving average dia tengok stochastic ke apa kan indicator dia tersilap langkah sebab sepatutnya perkara yang pertama kita tengok adalah catalyst ni okey ia memainkan peranan sebab apa sebab harga saham ni naik Harga saham naik sebab uh, katalis. Okey harga saham naik mesti ada orang kata mesti ada faktor di di belakang. Kenapa harga satu saham tu boleh naik? Okey jadi harga tu boleh jadi naik mungkin disebabkan oleh prestasi uh, kewangan syarikat. Okey boleh naik sebab news, boleh naik sebab rumors. Jadi katalis katalis ni yang kita nak kenal pasti eh apa dia apa yang menyebabkan harga saham itu naik. Okey. Jadi dalam buku How to Make Money in Stock Market, okey ini adalah satu buku yang saya percaya uh, ramai orang mungkin dah baca. Okey, jadi kalau anda tak baca lagi, saya sangat recommend anda untuk baca. Okey, uh, ini orang kata satu kitab wajib <laughs> untuk traders eh di mana dia combinekan antara FA dan juga TA. Okey Uh, saya beli buku ni dekat MPH dulu. Eh, waktu ni harga dia tak silap saya RM70 ke apa. Sekarang ni dah naik. Eh? Uh, dah naik. Okay, harga dia dah naik sikit tapi ia adalah satu investment yang sangat-sangat berbaloi bagi saya. Okay, dalam buku ni, William J. O'Neill menceritakan uh, bagaimana dia blend fundamental analysis dan juga technical analysis. Okay? Uh, di mana dia akan kaji technical dulu kemudian barulah dia masuk okay, menggunakan Uh, sorry dia akan mengkaji menggunakan fundamental dulu kemudian barulah dia masuk menggunakan technical dan antara yang dia perkenalkan di dalam buku ni adalah Can Slim ok C-A-N-S-L-I-M Okay, C -A -N -S -L -I -M. okay. Uh, jadi student Mahesha ramai lah dah tahu pasal Can Slim kan sebab kita ada ajar berkenaan dengan Ken Slim ok bagi mereka yang tak tahu lagi C, A, okay, S, L, I, M tu dia ada mewakili sesuatu lah uh, yang anda kena Uh, baca dalam buku ni untuk tahu apa benda tu. Tapi saya nak ulas berkenaan dengan N iaitu news dan juga new. Okey, news dan juga new ni sebenarnya tuan-tuan buat adalah catalyst. Nama lain dia adalah catalyst. Okey, uh, So William J O'Neill dia terangkan mengenai kepentingan new dan juga news. Okay dalam pemilihan sesuatu saham. Okey, uh, Which new dan news ni sebenarnya adalah catalyst lah eh catalyst ataupun booster okey jadi apa itu catalyst tuan-tuan puan Eh saya define catalyst ni sebagai satu booster eh untuk satu harga saham dia uh, bergerak dengan lebih cepat okey uh, kalau tak ada catalyst harga saham ni memang boleh bergerak tapi dia seakan-akan tidak agresif okey dia macam hmm. uh, senang cerita dia kalau anda tahu market structure okey dia bergerak dalam keadaan sideways lah lebih kurang eh uh, so dia dia tak ada booster Okey untuk menyebabkan harga saham itu pergi lebih jauh. Okey kalau kita duk beli uh, harga saham tu RM1, okey mungkin dia boleh pergi O95 sen. So naik balik RM1, naik balik RM1.10 sen. Dia duk main-main dekat situ saja. Okey. Tapi kalau boleh kita nak satu saham ni yang satu saham yang booster ni yang ada catalyst yang menyebabkan harga saham dia daripada mungkin daripada 50 sen pergi sampai ke Seringgit seringgit 50%. sen. okey dan ada sebab kenapa harga saham tu pergi sampai macam tu okey uh, sebab yang saya cakap uh, point nombor dua market action discount everything iaitu pergerakan harga adalah tindak balas atas sesuatu info atau rumors okey apa yang kita tengok kat chat ni sebenarnya semuanya adalah tindak balas okey uh, tindak balas reaction Okay, harga ni bertindak balas terhadap sesuatu info yang ada kat luar sana Kalau kita tengok harga meletup-letup, limit up beberapa kali apa semua tu Semua adalah satu tindak balas terhadap catalyst Okay uh, terhadap catalyst Cuma kita nak kena tahu apakah catalyst tersebut Okay so that's why pentingnya Kalau kita tak guna Kalau kita tak share catalyst Likely kita mungkin akan profit dalam 5%, 10% Okay uh, 15% lepas tu jatuh balik pergi loss uh, 5% loss 10% okey dia, dia sebab pergerakan harga tu tak begitu volatile okey jadi nak buat profit tu boleh tetapi profit tu tidak begitu maksimum okey uh, kita boleh dapat 5% 10% boleh tapi tak maksimum tapi kalau kita nak profit yang maksimum Okay, yang berpuluh-puluh persen yang beratus-ratus persen kita wajib cari apakah catalyst yang boleh membawa saham tersebut daripada harga sekarang pergi ke uh, naik berkali-kali ganda lah. Okey jadi saya uh, listkan kat sini ada beberapa contoh-contoh catalyst -contoh yang kita boleh Uh, kaji okey yang kita boleh kaji eh. antaranya uh, ini ini case tadi eh? ini, ini, bukan katalis sekarang ini case tadi mungkin case tadi tahun lepas case tadi dua tahun lepas okey ada yang dah cancel dah pun eh. seperti high speed rail high speed rail dah cancel okey uh, jadi ini nak cerita contoh-contoh saja bukan katalis sekarang okey ini contoh benda yang dah berlaku okey untuk sekarang ni anda kena cari sendiri apakah katalis semasa okey jadi contoh catalyst yang ada eh macam beberapa tahun lepas okey ada catalyst ECRL okey ada catalyst MRT ada catalyst high speed rail ada catalyst bandar Malaysia ini semua adalah projek-projek baru. Okey projek baru ni kita classify dia sebagai catalyst eh new dalam kan kita panggil new lah okey uh, ataupun news pun boleh okey uh, projek baru. So selain daripada projek baru sebagai catalyst mungkin juga ada produk baru. Okay, kalau tahun lepas kita tengok macam-macam company yang sektor dia sektor ada yang sektor uh, hal tanah, ada yang sektor uh, industrial product. Okay, tiba-tiba dia nak buat glove, tiba-tiba nak buat mask, tiba-tiba nak buat ventilator. Okay, so ini adalah catalyst juga sebab dia buat produk baru. Okay. Uh, ataupun mungkin ada produk yang bakal merubah uh, bisnes suatu syarikat eh, sebagai contoh uh, Proton. kita tahu Proton dulu uh, sebelum adanya X70, X50 eh, dia dia macam suam-suam aja kan kereta tu tapi once dah keluar X50, X70 produk baru, oh makin meletup-meletup uh, Proton sekarang kan okay, jadi itu adalah contoh-contoh produk baru okay, next adalah management baru ha, management baru ni pun adalah satu katalis okay, kita kena tengok siapa management baru Okay. Sebagai contoh apa? Yang tahun lepas catalyst yang paling saya boleh ingat adalah uh, kalau nak cakap pasal manajemen baru antaranya adalah macam K-Power, SCIB apa semua tu kan? Eh adanya uh, Datuk Karim. Okay. Sebagai uh, shareholder terbesar yang baru apa semua tu kan? Okay. Itu semua contoh catalyst. Next adalah quarter report dan juga annual report. Okay. Ini juga catalyst. Kita nak tahu eh. Company tu dia mampu untuk uh, create Orang kata profit yang uh, lebih untung daripada tahun lepas Okay uh, lebih untung daripada 2 tahun lepas Okay jadi itu pun catalyst Okay jadi rajin-rajin lah tengok Company-company uh, yang baru release quarter report mereka Adakah semakin baik ataupun semakin teruk eh, Sebab kalau semakin baik boleh jadi sesuatu <laughs> catalyst Okay uh, untuk syarikat tu pergi lebih jauh Okay next catalyst yang kita ada adalah corporate exercise Yeah, bonus issue, company nak keluarkan warrant, okay, share split, dividend, ini semua pun sebenarnya adalah catalyst. Okay, jadi corporate exercise ni akan menyebabkan, okay, uh, menyebabkan uh, harga saham tu bergerak. Okey ada sebab dia nak bergerak eh sebagai contoh dia nak bagi bonus isu. jadi dia akan naik dulu eh sebagai contohlah eh ada juga company yang nak bagi bonus isu dia tak naik dulu okey ah uh, mungkin harga saham tu bergerak disebabkan dia nak buat share split nak buat uh, nak keluarkan dividen okey jadi macam saya cakap tadi uh, market action discount everything Maksudnya dia memang pergerakan harga tu disebabkan sesuatu okey next catalyst adalah dasar kerajaan sendiri okey yang macam news yang kita tunjuk tadi Okay, green energy. Eh, dasar kerajaan yang nak meningkatkan lagi percentage uh, pengeluaran, okay, penggunaan green energy dalam negara. Eh. Negara kita memang heavily orang kata bergantung kepada coal eh, sebagai sumber tenaga utama. Jadi sekarang ni nak cuba untuk nak kurangkan coal. Okay nak go for more green energy. Jadi itu semua adalah dasar-dasar kerajaan. Okay. Uh, itu pun boleh uh, berlaku uh, boleh ada katalis dekat situ. Okay. Uh, next katalis sentimen global. Yang ini ni tuan-tuan puan-puan. Uh, tahun lepas covid-19 lah sentimen global yang paling kita tak boleh nak lupakan. Okay. Uh, walaupun krisis melanda dunia tetapi kita punya healthcare sector naik tinggi. Okay. Uh, memang siapa yang uh, terlibat dalam healthcare je meletup-letup. Eh naik 100% uh, naik 200% okay. Uh, itu katalis global. Eh Uh, la, contoh lain Nasdaq eh, kita tengok Nasdaq all time high dia menyebabkan kita punya teknologi punya counter teknologi punya stock pun pergi ke all time high jugalah eh sektor teknologi kita okay sentimen global lain mungkin ada peperangan ke eh tapi peperangan ni sentimen yang orang kata uh, sentimen yang negatif kan peperangan tapi COVID-19 pun negatif eh tapi dia menyebabkan sektor healthcare kita positif kalau peperangan mungkin dia akan uh, efek pada goldnya eh, harga minyak harga gold dan company-company gold. Okey. So next catalyst kita ada commodity seperti minyak. Okey. Kita tahu sekarang ni minyak tengah naik. Okey. Minyak tengah naik. Jadi adakah company-company uh, minyak ada potensi? Okey. Ha, itu satu catalyst juga. Ha, selain minyak kita ada besi, kita ada gold, kita ada minyak, kelapa sawit ha itu pun catalyst. Sekarang ni dah pergi sampai 4000 eh untuk contract futures lah. Okey. Dah pergi sampai 4000. Jadi itu semua adalah booster catalyst untuk company-company yang terlibat di dalam commodity tersebut untuk mencipta keuntungan lah. Eh. Dan bagi saya catalyst yang contoh catalyst terakhir yang saya nak letak kat sini adalah currency eh. Currency di mana nilai mata wang Malaysia berbanding US dollar pun boleh jadi catalyst. Okey, di mana kalau ee uh, kita punya ringgit kita melemah. Okey ringgit kita melemah sebenarnya dia memberikan uh, advantage okey kepada company-company yang export. Okey export barang-barang uh, mereka ke luar negara. Okey itu kalau uh, lemahlah okey. Ah uh, begitu juga uh, dengan company-company uh, airlines okey anda kena tengok juga transportation sebab mereka heavily orang kata Uh, income mereka heavily bersangkut paut dengan uh, US dollar dan juga Malaysia ringgit punya rate lah. Okay. So, company buat senjata positif. Itu kalau peperangan lah kot. Eh, <laughs> peperangan. Itu yang kena ada teknikal lah. Eh. Jadi, banyak soalan. Okay. Uh, banyak juga soalan. InsyaAllah kita akan cuba ulas lah. Okay. So itu sahaja berkenaan dengan kita punya katalis. Jadi saya harap anda sempat untuk salin beberapa contoh-contoh katalis -contoh yang saya dah senaraikan. Okay banyak tak tuan-tuan perempuan? Ada yang tanya tadi macam mana nak nak tengok katalis? Ha, macam mana nak tengok katalis? Okay. Biasanya katalis ni kita kena catna dengan isu semasa. Okay. Ha, isu semasa rajin baca news ataupun kita kena orang kata Uh, rajin juga uh, tengok market kan eh? kadang-kadang kita tak tahu news tak keluar lagi tetapi market dah react lah kan uh, market dah react ada sektor-sektor tertentu yang dah bergerak okay? Yang, yang menyebabkan oh bila sektor ni bergerak je kita akan cari dia punya uh, catalyst sendiri eh? lepas tu kita jumpa okay? alright